Assalamualaikum. Hari ni saya nak buat spaghetti aglio olio, yang bermaksud spaghetti dalam minyak dan bawang putih. Tapi saya masak versi Melayu ya, bukanlah mengikut versi Itali yang sebenar. Mula-mula kita akan didihkan air bersama dengan sedikit garam. Ada orang dia masukkan minyak juga ya, tapi saya tak masukkan kali ni. Saya gunakan satu pack spaghetti daripada Adabi dan rebuslah mengikut arahan pada bahagian belakang bungkusan. Ni saya rebus anggaran masa 12 minit ya. Dia tak boleh terlalu lembut sangat ya. Dia mestilah dalam keadaan al dente, iaitu bila kita patahkan dia, dia masih lagi tidak terlalu lembut. Tapi bukanlah keras ya. Kemudian toskan dan ketepikan dulu. Simpan satu cawan air rebusan pasta tadi. Masukkan minyak zaitun ke dalam kuali. Boleh juga kalau nak gunakan minyak lain, tapi dia akan rasa lain ya. Lebih sedap dan lebih sesuai gunakan minyak zaitun. Seterusnya, bawang putih. Saya akan hiris dadu. Saya gunakan sebanyak lebih kurang 7 ulas. Tumiskan. Bila bawang putih telah mulai layu, masukkan udang. Boleh juga kalau nak gunakan seafood yang lain ataupun kalau nak gunakan ayam pun boleh. Cendawan butang ni optional eh, kalau tak nak masukkan pun tak apa. Saya hiris nipis dan masukkan sekali bersama dengan udang tadi. Kemudian masukkan air rebusan pasta sebanyak satu cawan. Bersama dengan satu kiub pati ayam, sedikit garam. Garam tu jangan masuk banyak sekaligus ya, kena rasa dulu nanti. Bersama dengan serbuk lada hitam dan juga chili flakes. Chili flakes ni boleh dibeli di pasar raya ataupun di kedai bakery. Masukkan ikut kepedasan yang kita suka. Seterusnya, masukkan spaghetti yang telah kita rebuskan tadi. Kacau rata hingga sebati. Bila dah sebati, masukkan daun parsley kering. Saya beli di pasar raya, kedai bakery pun ada. Kalau anda ada stok, daun parsley yang fresh pun boleh juga. Tapi saya tak ada stok ya hari ni. Dan buah tomato cherry saya belah kepada dua bahagian. Kalau nak masukkan sayur lain seperti brokoli pun boleh. Kacau rata, terus matikan api. Jangan masak terlalu lama ya. Nanti tak sedap dan udang pun akan jadi liat. Setelah matikan api, boleh terus ditaburkan dengan parutan keju parmesan. Kalau tak ada, tak perlu letak ya. Kalau tak letak pun dah sedap dah. Resepi ni sangat ringkas dan mudah disediakan. Selamat mencuba semua. Siap!